Assalamualaikum. Salam. Macam dah nampak apa? Cuba tengok situ. Mungkin ingat. Weh, tak kenal. Okay, bang, nak tanya eh. Apa phone pertama abang? Phone pertama saya Vivo Y15. Vivo Y10? Ya, Y10. Bila dapat phone tu? Umur berapa? 20. Siapa bagi? Ke beli sendiri? Beli sendiri. Apa pengalaman manis dengan phone Vivo Y10? Tak ada manis. Tak ada. Phone kedua, abang pakai phone apa? Saya pakai Honor Magic. Beli sendiri kak? Di Magic, tiba-tiba datang. Kalau phone ketiga bang? Galaxy Note 10. Yang tu kerja keras jugalah. Masa mula-mula launching, saya terus beli. Galaxy Note 10, Samsung? Ya betul. Samsung lah? Samsung lah. Tahun ni keluar Samsung, Galaxy lain. Dia Samsung je, S-series. Sekarang dia, lepas tu dia ada A-series. Lepas tu dia Z-series.